je habis tadi sikit. Okay. Alright. Have a look at these slides yang ibu sebenarnya dah sharekan dengan you all. Okay. Masa ni apa? Okay. Ni tak ada. Okay. Sana. Okay, hari tu insyaAllah lah kalau tak silap ibu lah. Okay, kelas yang kita dah adakan on Monday. Ada ke kelas on Monday dengan ibu you all? Oh, cuti. Alright, last week kelasnya adalah sampai dekat introduction saja berkenaan dengan offer. Okay. Just to remind balik that you are studying berkenaan dengan apa nama tu contract, because you want to make sure that the agreement that you make itu can be regarded as a contract so that you will be able to sue each other lah. Okay, so kita you all dah dah diberitahu berkenaan dengan apa itu kontrak, okay, dan apa je buku ataupun apa je reference utamanya adalah itu Contracts Act 1950 lah. Okay, ini adalah you all punya rujukan utama untuk apa nama tu this particular topic. Okay, dan semua orang dah ingat ataupun dah tahu bahawasanya an agreement which is not enforceable under the law, okay, cannot be regarded as a contract and you will not be able to sue each other. Okay, so these are the elements that you need to learn, okay, in order for you to determine whether a contract exists or not. Okay, ada offer, acceptance, consideration, capacity, intention, certainty, consent and also legality. And we were doing offer the other day, just introduction sahaja, okay. Di definition offer di bawah section 2A ni, okay. And this is how the offer is made, right? It can either be made expressly, okay, ataupun dalam BM ini kita panggil sebagai nyata lah Okay. And this one adalah secara tersurat, okay, ataupun termaklum Okay. And the other day, kita dah buat to whom the offer can be made. Okay, and ada dua cara. Satu adalah when the offer is made to a particular person. Okay, we have done that one. And we went through the case of Bolton lawan Jones. Yang ada dekat dalam buku you all. Okay. So, those yang belum dapat buku bersabar. Okay, before that, ibu lupa nak cakap kat you all. Ada sedikit, apa nama tu, khilaf lah dalam buku ni. Bukan untuk semua orang untuk semua orang kejap mana pergi. Subhanallah. Okay. Kalau you all perhatikan, okay dah hilang dah mana tadi gambar. Ya Allah takut. Okay, kalau you all perhatikan dekat sini memang betul this the page should start at page 20. Okay, and then the next page pun dia 20 jugalah. Okay, dia 20 jugalah. Right? But then lepas tu, okay, dia pergi 21, betul. Ada sampai, sekejap sampai sini, sampai page 23 ni, tiba-tiba dia pergi page 6. Okay, so jangan risau sebab page 6 dengan page 23 ni dia interrelate. Maksudnya dia adalah dia punya sambungan dia. Okay, dia punya apa kata orang, dia tak adalah macam sepatutnya ada page lain ke before that, tak ada. Okay, semua buku macam tu. Ibu minta maaf it is actually my fault, okay, my bad, okay, because masa ibu letakkan nombor paging tu, ibu tak check. Okay, ibu assume lah dia, dan for the rest of the books, dia betul. Okay, right. Itu sajalah you all. Okay, so you all kita dah went through this particular case, Gating lawan Lin, okay, dan juga kita pun sudah pun lihat benda ni lah yang offer to the public at large. Dah ke belum you all? Ibu tak pastilah. You all kita dah belajar Kali lawan Carbolic Small Ball kan? Anyone can just confirm this please? Have we gone through the case of Kali lawan Carbolic Small Ball?
ke dah belum? Dah ibu ada bagi contoh lizard ni tak? Yang pasal buku ni. Anyone? You tak sure ya? Tak sure. Okay. Yang ni pasal kes ni yang pasal dia ada influenza tu, ada tak ibu cerita? Pasal kes Kali lawan Carbolik Small. Siapa yang ibu suruh baca hari tu kes ni? Rasa macam dah go through tapi ibu tak sure. Okay, tak apalah. Kita go through juga kes ni. Okay, this is number 2. Okay, number 2 berkenaan dengan how the offer can be made. Yeah? That the first one tadi ialah it can be made to the specific ataupun particular person. Yang cara yang kedua ialah offer tu boleh dibuat kepada umum. Okay, to the public at large. This is addressed to anyone who can and would satisfy all the terms or conditions of the offer stipulated by the offeror. Okay, maknanya anyone who fulfills the terms and conditions of the offer may accept the offer. Okay, contohnya ibu ada bagi kat sini. Puan Mimi offers a last law book to her students at RM50. Okay, jadi if Lizard comes and buys, Lizard ni nama orang lah ya. Bukannya cicak. And buys the book from Puan Mimi at the price offered. So Lizard is said to have fulfilled the condition of the offer. Sebab harga buku tu RM50. And then dia datang, the first come first serve kan. So dia datang, dia cakap dekat ibu, okay dia nak beli buku tu. So basically bila ibu buat public offer, okay maknanya anyone yang boleh fulfill the terms of the offer, okay, will be regarded as making an acceptance already. Okay, and we have the case of Carly lawan Carbolik Smoke Ball. Okay, those yang ada buku boleh rujuk case itu. Dekat sini. Okay, dekat sini. General offer ni. Alright. Boleh tak ibu suruh seseorang untuk bacakan case ni? Ada tak? Okay, mana kita nak suruh. Sekejap dah. Tak nampak ya siapa-siapa yang ada kat sini. Alright, can we have Zufira? Zufira, tolong baca please. Case Carly lawan Carbolik Smoke Ball. Ada buku tak? Zufira ada buku tak? Ada. Okay, tolong baca Zufira case tu. Yang general offer ni ke? Ya, general offer daripada perkataan the manufacturers. Lepas case tu, Kali lawan Carbolik Smoke Ball tu. Oh, okay. The manufacturers of a smoke ball published an advertisement at the time of an influenza epidemic, proclaiming that their smoke ball can cure all kinds of ailments. In addition, they state that anybody who bought one of their smoke ball, use it as direct and still suffer from influenza will be paid 100. The advertisement had stated 1,000 pounds. Tu tanda ni maksudnya £100. 100 pounds. The advertisement had stated that 1,000 pounds is deposit with Alliance Bank, showing our sincerity in this matter. Mr. Carlyle, having bought and used the smoke ball but still had influenza, claimed 100 pounds from the company. The company argued that the advertisement does not amount to an offer which could turn into a contract by acceptance. However, the court held that the statement in the advertisement created a binding obligation. It was an offer addressed to the public at large, which could be accepted by anyone who fulfills the condition attached to the offer. Okay, thank you. Okay. Baik, ibu tak mute kan? Okay, right. Baik, okay, thank you Zufira. Okay, so sekarang ni case ni dia ada satu case yang penting. Okay, and I am hoping that you can remember the facts of the case. Okay, because there are a lot of legal principles yang lahir daripada case ni. Okay, sedang case ni apa yang berlaku ialah Khalil ni, okay, dia nampak satu advertisement, okay, ataupun iklan regarding a medicine, okay, which was claimed to be
cure for influenza. Sebab masa kes ni berlaku, masa perkara ni berlaku, masa tu memang ada epidemik lah ya dekat negara ni, dekat tempat ni influenza epidemik. So dia pun dekat dalam advertisement tu ada mention juga perkataan bahawasanya anyone yang masih lagi dapat flu tu walaupun dah beli that particular medicine, okay, dia boleh claim £100. Alright, so dia pun pergi beli ubat tu and then use that particular medicine for 2 weeks as prescribed and then masih lagi dapat sesama tu. So she went back to the company and asked for the £100 lah. Yeah, and the company refused to give her that. Okay, then she brought this case to the court. Okay, jangan lupa you all, case ni case lama ya, 1893 and £100 ni adalah sangat tinggi nilainya. Yeah, so that's why she went to the court and claimed from the company for that £100. Alright, so when when the case went to the court, hakim pun tanyalah dekat company tu, kenapa yang you tak nak bagi dia £100 tu? And the company said that because Mrs. Khalil ni dia tak inform dia orang. Okay, maksudnya dia tak bagi tahu the company that dia nak participate dalam that particular project lah, ya. So tapi Mrs. Khalil tu kata tapi tak ada pun dalam advertisement tu cakap yang I have to inform you, okay, when I bought this particular medicine. Okay, maknanya diorang kena be more specific lah kan. Anyway, hakim cakap betul. Okay, hakim cakap because Carbolic Smoke Ball ni dia dah buat public offer tak ataupun general offer ni, right? Jadi maknanya syarat je according to the law ialah siapa-siapa yang can fulfill the terms of the offer, okay, can be regarded as accepting the offer. Okay, jadi Mrs. Khalil ni masa dia beli ubat tu, okay, dia beli, dia guna, ikut prescription and then dia sesama lagi. Maksudnya semua syarat tu telah pun dipenuhi oleh Khalil ni. Right, jadi bila dia dah penuhi semua syarat tu, sepatutnya the company must award her with that £100 as promised by them. Okay, so pointnya dalam untuk you all ialah kalau benda tu adalah general offer, siapa-siapa yang dah pun fulfill the terms of the offer, okay, kita akan regard that one sebagai acceptance. Okay, then you kena honor you punya promise tu lah. Okay, bayarlah dia £100 tu. Okay, for your information, Mrs. Khalil ni sebelum keputusan mahkamah dibuat ya berkenaan dengan kes ni, dia dah meninggal tau you all. Okay, and dia meninggal pun sebab apa? Sebab flu tu juga. Okay, so tapi banyak dia punya jasa dia lah. Okay, disebabkan oleh kes ini diputuskan, maka a lot of people can assert their rights lah ya. Kalau macam ada berlaku sebarang bukannya penipuan tapi macam dia orang tak clear lagi berkenaan dengan law, okay, on this particular point. Okay you all, okay, ibu teruskan tau. Unless you have any question, you can just stop me. Alright, next, offer must be clear. Okay, before that, sebelum you all lupa juga, okay, sorry you all. Okay, jadi dekat sini kan, ni dia punya summary kan. Okay, dan ibu dah cakap, offer ni adalah, okay. Offer ni, okay, dia adalah elemen yang dalam kontrak, ya. Jadi, you need to understand, okay, dia punya basic principles dia. Kepada siapa dia boleh buat ni, conditions ni, okay, dia mesti clear. Alright, maknanya, you all kena tengok dalam satu situation tu, adakah offer tu clear, okay, ataupun adakah dia telah dikomunikasikan, and also you kena distinguishkan offer tu dengan invitation to trade. Okay, semua ni you all belajar adalah untuk pastikan yang offer tu valid. Kalau offer tu valid, then barulah kontrak tu boleh wujud lah dengan syarat elements lain juga wujud. So sekarang kita akan masuk kepada yang pertama ni lah, bahawasanya offer tu mestilah something yang clear, okay, ataupun jelas ya, dan tidak kabur dan sebagainya. Okay you all, kita teruskan. Okay, now an unclear, vague ataupun ambiguous offer is not an offer and hence cannot form a valid contract. Alright, hence ni maksudnya and therefore cannot form a valid contract. So bila benda tu tak clear, jadi dia
akan menyebabkan offer tu tak wujud lah ya you all. Okay. By the way, offer apa dalam BM you all? Anyone? Sorry, kuat sikit tak dengar. Tawaran. Okay, thank you all. Betul, offer ni maksudnya tawaran. So tawaran tu kena clear. Okay, contohnya macam ni. Kalau si Sengal ni cakap pada Angau, Angau, do you want to rent my house? The rent is either RM200 or RM300. Your choice. So si Sengal ni cakap pada Angau ni, okay, kau nak sewa rumah aku tak? Rent tu sama ada 200 ataupun 300. Kau pilih lah. Okay, mestilah dia pilih 200 kan? So lepas tu si Angau ni cakap, okay Sengal, I accept your offer, thanks. There can never be a valid contract here. Kan? Because the offer is so unclear. Right? Mana satu ni 200 ke 300. Jadi it's very important for you to note this one because when the offer is unclear, okay, then you will not be able to claim against each other. Why? Because there is no offer, okay, in the first place. Yeah? Okay, we have a case there, okay, to explain that one. Itu Gating lawan Lin. Okay, dekat muka surat 22 semua orang. Right, Lin offered to buy a horse from Gating on condition that if the horse brings luck to him, he will pay another £5 extra. A dispute arose and the issue is whether there was a valid offer. It was held by the court that the offer was not final and complete and hence it was not valid. Okay, so you all, ibu ada rekod kan dekat atas ni all? Ke ibu tak tekan rekod tadi? Hello? So ni maksudnya ibu rekod kat, dah rekod. Okay. Right, tengok kes ni semua orang. Defendant ni, Lin ni, dia beli seekor kuda lah daripada Gating ni. Okay, the seller of the horse. Now, bila dia beli kuda tu, dia cakap dekat seller tu, dia kata, okay lah, kalau kuda ni bawa tuah pada aku, then I will pay you another £5. Okay, lagi £5 ni lah dia akan bayar extra ni. Okay, kuda tu menang dalam satu racing. Okay, jadi Gating ni claim lah daripada Lin, okay, £5 tu. Okay, Lin kata, okay, tak apa, aku tak nak bayar. Okay, dia dah cakap tapi dia tak nak bayar. Jadi that's why seller tu bawa kes ni against the buyer. Okay, jadi bila pergi kat mahkamah, hakim cakap, okay, sorry because your offer is not clear. The offer was not clear. What do you mean that if the horse brings luck to him? Okay, to you. Okay, what do you mean by that? Right, so maknanya it is very subjective, okay, so then the offer was not clear lah. Kalau dia lebih spesifik sikit, kalau macam Lin ni cakap, okay, defendant ni cakap, okay lah, kalau kuda ni menang racing, aku bagi kau £5. Itu spesifik lah, ya, itu lebih clear. Okay, jadi yang kat sini dia cuma bagi secara umum, if the horse brings luck. Okay, jadi dia sangat subjektif. Okay, apa yang dimasukkan dengan perkara tu. Jadi tak ada kontrak dekat sini. Why? Because the offer was not clear. Okay, next. Right, the offer must be communicated. Okay, ini adalah prinsipal yang kedua dalam punya tadi tu. Prinsip dalam offer ni lah. Apa yang dimasukkan perkara ni ialah that the offer must reach the knowledge of the offeree. Okay, yang offer tu mestilah sampai kepada pengetahuan offeree. Okay, lupa nak ajar kat you all. Okay, offeree ni adalah pihak yang menerima tawaran lah. Okay, penerima. Alright, jadi obviously yang menjadi pencadang tu kita panggil sebagai offeror. Okay, ini maksudnya pencadang lah ataupun orang yang buat tawaran. Okay, right. Now, apa yang pencadang ni nak offer, dia mesti sampai kepada penerima ni. Right, dalam buku you all ada section 2A dengan section 41 lah. Okay, itu adalah evidence yang menunjukkan bahawasanya the offer must be communicated. Section 2A ni mentions that when one person signifies to another his willingness. Okay, perkataan signifies ni mengatakan menunjukkan bahawasanya tawaran tu atau offer tu mesti ditunjukkan, okay, kepada pihak yang lagi satu tu lah. Okay, dia punya willingness tu, okay, dia punya kesanggupan dia untuk buat tawaran tu.
Okay, dia kata kat sini signifies means that the offer must be made known to the other party. In other words, the above provision shows that it is a requirement that the offer must be communicated. Okay, then section part 1 pula ada cakap, communication of a proposal is complete when it comes to the knowledge of the person to whom it is made. Maknanya tawaran tu mesti sampai kepada pengetahuan pihak yang membuat yang dituju tu lah. Okay, dalam menjawab soalan final you all, okay, kita lihat, okay, pelajar tu dia mesti bagi evidence lah, okay, ataupun sumber undang-undang, apa nama tu, apa yang dia cuba argue tu. Okay, apa yang dia cuba argue tu. Jadi you all kena letak lah kalau dalam soalan tu tanya berkenaan dengan communication of offer, you need to give section 2A and also section 4.1. Yeah, okay. Now, so if offer does not reach the offeree, i.e. the offeree is not aware of the offer, then there cannot be a binding contract. Okay, Ibu ada satu contoh ni lah. Every semester Ibu akan bagi contoh yang sama lah. Okay, berkenaan dengan purple frog. Yang ini dia bukan case tau you all. Ini cuma contoh Ibu sahaja. Okay, untuk explain ke you all apa yang dimaksudkan dengan communication of offer ni lah. Okay, contoh macam ni. Okay, katakan Ibu ada seekor katak yang berwarna purple lah. Yang berwarna ungu. Dia tu my pet lah ya. Okay, so binatang peliharaan Ibu. Okay, astagfirullahaladzim. Tak ada binatang lain ke Ibu. Okay, right. So now, one day this particular frog is missing lah. Okay, so I pun letak pun dekat luar pejabat Ibu tu, Ibu tampal satu notis kata okay, missing. Okay, purple frog missing. Anyone who brings it back, returns it back to Puan Mimi will be rewarded RM 50. Okay, RM 50 lah. Okay, first stop. Right, now. You all pergi, okay dulu you all for information ya dekat UiTM Melaka, ya dia ada, kita ada bazar Ramadan, ada pasar malam, okay. Yang mana pasar malam tu tak silap Ibu 3 kali seminggu. Selasa, Rabu, Khamis. 3 kali seminggu lah muka Ibu ada dekat pasar malam tu, okay. Okay, katakanlah you all pergi pasar malam. And then masa on the way balik ke bilik tu, you all lalu kat tepi tasik lah. Okay, kalau siapa-siapa yang tak pernah sampai UiTM Melaka, dekat UiTM Melaka ni ada tasik. Okay, dan memang mereka gunakan tasik tu untuk tujuan-tujuan aktiviti riadah seperti kayaking. Okay, swimming tak boleh. Swimming tak dibenarkan. Okay, sebab dia agak tak berapa bersih lah ya tasik tu. Dia mungkin akan menyebabkan sakit kulit ke apalah ya. Tapi well perlu apa kata orang nak boleh cantik sebenarnya tasik tu ya. Dia kena ada sikit effort lah ya. Dan juga kena ada duit untuk uruskan tasik tu. Okay. Now you all balik ke bilik lalu kat tasik tu. Okay, now daripada jauh you all nampak lah ada macam benda macam bling-bling lah dekat atas batu, and then you all hampiri, you say katak. Purple lah katak ni semua, and then you all pun tengok lah dekat tengkuk katak tu. Okay, Ibu tak sure ya katak ada tengkuk ke tak. Katakanlah ada dekat tengkuk katak tu, dekat leher dia ada macam satu, apa kata orang, rantai tu tulis kat situ, Puan Mimi punya. Okay, so Ibu cakap lah, ni Ibu punya lah. Ingat tak dalam kelas Ibu pernah cakap, okay, yang dia ada pet, okay, yang warna katak purple. Alah, kita nampak Ibu tadi kan tengah shopping kan dekat pasar malam tu. Okay, jom ambil ya. So ambil katak tu, and katak tu pun surprising enough, tak adalah larikan diri ataupun lompat-lompat masuk tasik. Okay, and then you pun bawa katak tu pergi jumpa Ibu lah. Cakap, Ibu, is this yours? Okay, sekali Ibu cakap, ya Alhamdulillah, syukurnya. Rindu. Okay, so thank you all. Semoga Allah memberkati you all, okay, dunia wal akhirah. Okay, dan kerana effort yang you all okay, semoga you all dapat A lah untuk law. Okay, cakap macam tu. Okay lah, so Ibu pun balik, you all pun balik, okay.
And then apa nama tu, balik bilik you all pun ceritalah dekat you punya housemate. Dia kata you all apa nama tadi kita orang jumpa kata ibu kata, and then kita orang bagi kat dia, and then ibu pun happy sangat, dia hampir lompat lah macam kata tu semua kan. So you were so glad that we can tolong ibu semua kan. Okay, fine. And then kawan housemate you pun cakap, so korang ni dah kaya lah, ada RM50 ya ibu bagi sekali. Dia kata RM50 ke apa? Okay, mana ada? Why? See, you are not aware of the offer. Can you understand that you all? Okay, so bila you all tak aware of the offer, okay. Ibu nak tengok sikit sebab walaupun tak apalah tengok muka ibu je. Okay, walaupun you are not aware of the offer, walaupun you dah returnkan balik katak tu pada ibu, okay, but you are not aware of the offer. Okay, so in other words, the offer was not communicated to you. Can you understand that? When the offer was not communicated to you, okay, walaupun nampak macam ibu ni macam, ish tak ada, keringnya hati ataupun kurangnya moral values ke apa kan. Okay, but then under the law, I am not entitled to give you the RM50. Okay, because you are not aware of the offer. Can you understand that? Can you? Anyone yang rasa nak membantah undang-undang ni? You all, semua orang ada kat sini ke ataupun dia bercakap seorang ke apa? Ada. Ada ya? So, okey tak dengan law ni? Semua orang setuju tak dengan law ni? Okay, kalau tak setuju pun nak buat macam mana kan? Itu adalah undang-undang yang telah pun diwujudkan oleh parlimen ya, iaitu pihak yang meluluskan undang-undang. Okay, so maknanya dekat sini nak saya cakap di bawah Section 2A dan juga Section 41 Contracts Act, you must be aware of the offer in order for you to be, accepting the offer. Okay, jadi dalam ibu ni contoh tadi tu, if you return the frog to me, okay, but then you are not given that RM50, okay, then you cannot complain because you are not aware of the offer. Okay, baik. Seterusnya, kita tengoklah kes-kes yang ada, okay, you all. Baik, so kes-kes yang ada adalah seperti Taylor lawan Lake dan juga R lawan Clark ni. Right, R lawan Clark ada kat dalam buku you all ni, okay. Right, ibu cerita je lah ataupun okay, nak suruh you baca boleh juga, okay. Dah ibu dah lupa lah pula siapa-siapa, dah tak ada keluar dah nama-nama yang dekat sini. Mana pergi ni sebab ibu dah buat tarik ke bawah tadi kan. Macam mana nak bawa naik atas balik ya? Okay, Allahu Akbar. Pandai-pandai je. Okay, right. Okay. Now, can you volunteer untuk baca R lawan Clark ni, please? Volunteer, please. Salah punya macam ni, nak tengok semua orang punya ni kan. Umi, tolong bacakan kes ni, please, Umi. Umi ada sini ke? Umi pakai handphone ya? Ya, okay. Tak apalah. Aku cari orang lain. Marsha? Ada ibu? Marsha, tolong baca kes tu, ada buku tak? Ada. Okay, tolong baca kes R lawan Clark. A person who does not know about the offer cannot be making an acceptance even though his action is coincidental to what the offer required. In this case, the Australian government made an offer to pay a reward for any information leading to the arrest and conviction of persons responsible for the murder of 2 police officers. Mr. A and Mr. Clark were arrested for the crime. Clark then gave information which led to the arrest of another person, Mr. B. Subsequently, Mr. A and Mr. B were later convicted for the crime. Clark was released as he was not found guilty. Clark then brought an action to claim for the reward. It was held that Clark failed in his action because Clark gave the information only to release himself and not in response to the offer of reward.
Okay, thank you Umi. Umi pula, sorry. Marsha. Okay, you kat rumah ya Marsha? Ya, Ibu. Okay, bestnya ada bunyi-bunyi ayam. Okay, kat mana kampung rumah you? Dekat Batu Pahat. Okay, nice. Dekat ke dengan apa nama tu nasi biryani tu yang apa ke nama dia yang famous tu? Nasi biryani apa tu ya Masya? Tak pastilah, Ibu. Alah, you jarang makan ni? Okey lah. Ibu kalau ada sesiapa lah saudara mara ke ataupun kawan-kawan anak ke yang pergi balik Batu Pahat rumah dia, mesti kalau macam suruh dia singgah. Kalau balik, singgah kejap rumah sebab kita nak kirim nasi biryani gam tu. Okey? Okey, dah. Okay, dah lah puasa kan cakap pasal nasi biryani pula. Okey, thank you Masya. Okey, kes ni adalah berkenaan dengan seorang apa nama satu macam reward lah yang dijanjikan oleh pihak polis sebanyak 5,000 Australian dollar lah AUD 5,000. Right. Dia kata kalau reward ni adalah untuk menangkap apa nama tu pembunuh, dua orang pegawai polis yang telah pun dibunuh ya. So mereka pun panggil Clark ni masuk untuk disoal siasat. Dan Clark ni for your information dia aware tau dengan reward tu. Dia aware dengan reward tu, tapi bila dipanggil untuk soal siasat tu, dia bagi maklumat tu, when he give the information, his mind was not focusing on the reward. He was only focusing on the apa nama tu, on his opportunity to be released, by the police lah. Dia tak nak lagi dalam cengkaman polis, yang tanya dia bertubi-tubi, berkenaan dengan pembunuhan tersebut. So bila dia bagi maklumat, and then maklumat tu bantu polis untuk tangkap penjahat tu lah ataupun murderer tu. Jadi bila dia dah keluar, ataupun telah pun dibebaskan oleh polis, dia baru teringat lah pasal reward tu. Then he tried to claim that 5,000 Australian dollars ni, and apa nama tu pihak polis tak nak bagi. So that's why he brought this case to the court. Right, and the court held that sebab dia tak aware dengan reward ni masa dia bagi maklumat, sebab apa? Dia tahu, dia aware dengan reward tu. Cuma masa dia bagi maklumat tu, intention dia bukan untuk dapatkan reward. Intention dia adalah untuk be released. Okay, ada macam tak? Only to release himself and not in response to the offer of reward. Kan? Jadi macam agak sadis lah kes ni sebab dia dah bagi maklumat tu and mereka guna pula maklumat tu and dapat tangkap the murderer, isn't it? So because in this case the court held that the offer was not communicated to him when he was giving that particular information, so he was not entitled to the reward. Alright, hopefully you all semua faham ya kes ni ya. Okay, ada banyak lagi kes lain. Okay, let's look at these two cases. Taylor lawan Lead ni boleh baca sendiri ya you all. Right. Dalam kes ni Williams lawan Cowdine ni, plaintiff with the knowledge of the reward supply information leading to the conviction of an assailant for murder, but only did this to ease her conscience and in hopes of forgiveness hereafter. So she was held entitled to claim the 20 pounds offered as she has knowledge of the offer at the time she made the acceptance by supplying the information. Yang ni dia lain sikit lah dengan kes R lawan Clark tu. Dalam kes ni apa yang berlaku ialah dia ni, William ni dia bagi maklumat lah kepada polis berkenaan dengan satu pembunuhan lah juga, satu crime lah So dia masa dia pergi bagi maklumat tu, polis tu tanya dia tau, kita nak claim ke reward ni 20 pounds ni? So dia bercakap, tak apalah, tak apa, because I bagi maklumat ni, just because nak clearkan I punya ni lah, conscience je, dia punya perasaan, kalau macam dia kata, dia tahu berkenaan that particular information, and kalau dia tak sampaikan, dia rasa macam bersalah pula, gitu. Macam tak syok lah. Jadi pun dia tak apa, dia tak nak 20 pounds tu. So lepas tu dia balik. Dia balik and then dia fikir-fikir balik. Bodoh juga aku ya. Kata kenapa lah aku tak ambil 20 pounds tu. Maksudnya
dah dia entitled. Okay, dia memang entitled to that 20 pounds. So dia pergi balik lah dekat jabatan, dekat polis tu, dekat balai polis tu, and dia kata okay baiklah 20 pounds tu. And dia orang tak bagi dia. Okay, and dia bawa lagi kes ni ke mahkamah. And hakim cakap okay, pada masa dia sampaikan maklumat tu, she's aware of the reward. Okay, and so she's entitled to that 20 pounds. Okay, senang je kan, you all boleh compare dengan dua kes tu. Alright, okay, ada soalan tak? Tak ada soalan kan? Okay, fine. Baik. Okay, next everyone. Ini adalah invitation to treat. Okay, the third principle dalam offer which you must know. Okay, dalam BM kita panggil ni sebagai pelawaan. Pelawaan untuk buat tawaran. Okay, in other words, the person who makes the invitation to trade is not an offerer lah. Okay, he is only inviting people to make an offer. Okay, soalan ni dia tanya, have you ever invited people to make an offer to you? Okay, maybe you all pernah lah. Okay, lepas belajar ni mungkin you all pernah kot buat. Yeah, okay. Now, invitation to trade ni you kena distinguishkan dengan offer sebab dia adalah satu, it is not an offer, okay? Nanti Berke bagi contoh ya. It is not an offer and the offeror is the one who is invited to make the offer. Okay, orang yang tengok invitation to trade tu adalah orang yang buat offer, and when acceptance is made by the person who invites, then only there is a contract. Okay, nantilah. Maybe this one does not make sense to you yet, okay? Okay, contoh dia macam ni. Alright, ada satu advertisement ni, okay, which was made by Padi. Okay, Padi advertise his iPad for sale and Beras is interested in buying it. So Padi ni tulis kat sini, okay, iPad 10 for sale, price negotiable and contact Padi 01012121223. Okay, so dia dah buat this particular advertisement and Beras nampak advertisement ni. Okay, dan dia pun cakap lah, dia call, okay, dia call that number and Padi tu boleh respond to that particular call lah by Beras. Okay, kalau Beras cakap, bang, yang abang iklankan tu, ada lagi tak iPad tu? Okay, kalau macam Padi tu cakap, okay, dia kata kat sini, if the iPad is still available, then Padi can sell the iPad to Beras lah. To have accepted the offer made by Beras. Maknanya Beras ni bila dia kata bang ada lagi tak iPad tu, maknanya Beras ni is making the offer. Okay, so Beras ni adalah offeror lah. Kalau Padi ni cakap oh ada. Okay, nanti kita jumpa ya, kita boleh discuss harga macam itulah lebih kurang. Okay, so maknanya dekat sini ini adalah invitation to trade. Siapa yang buat ITT tu? Inilah invitation to trade tu dibuat oleh Padi. Okay. Now, katakan katakan si iPad ni tak ada dah. Si iPad, astagfirullahaladzim. Katakan iPad ni dah tak ada. Okay, maknanya bila Beras telefon Padi tu, Padi cakap, sorry bang. Sorry bang, ni cakap bang. Okay. Sorry bro. Tak ada dah. Okay, saya baru jual dekat nasi tadi. Okay, nasi. Dari call tadi saya dah jual kat nasi. Right. Maknanya dekat sini, si Padi ni dia dah tak accept lah offer yang telah dibuat oleh Beras ni. Okay, jadi maksudnya dia reject. Okay, reject the offer made by Beras. Jadi Beras ni dia tak boleh macam rasa kecewa. Memanglah rasa kan. Dia tak boleh bawa kes ni ke mahkamah. Okay, because dia adalah orang yang buat offer tu. Tapi Padi ni adalah orang yang patutnya menerima offer tu. But then he does not. He does not accept the offer. Why? Because the iPad is no longer there. Can you understand that everyone? Macam you all lah. Kan kadang-kadang you all nampak advertisement kan. Especially sekarang lah. Okay, jual tudung lah. Tudung dah berlambak dah tu. Almari sampai nak roboh dah. Okay, almari tu dengan tudung je. Okay. Apa tu nampak lah pula sale ada dekat IG lah. Okay, mana-mana lah kat TikTok lah sekarang ni ada nampak betul. Ataupun dekat Facebook ke mana-mana lah. Okay, nak beli juga. Warna tu dah ada dah. 2-3 tudung. 4, 5, 6, 7. Okay, macam macam marah je ibu. Okay, dah ada dah warna tu. Tapi nak juga beli kan. So you pun macam contact lah that particular seller. Okay, sis, tudung ni ada lagi tak? Okay, macam you pun buatlah apa-apa yang betul kan, colour ni semua kan. Sekali
walaupun the advertisement is still there, okay, and then seller tu pun cakap, oh so sorry sis, okay, tudung ni baru je habis. Okay, so you tak boleh lah nak macam cakap, okay, I see you in court. Okay, penipu lah semua, tak puasa ke semua. Mulalah tu kan. Dan naiklah dia punya apa nama tu, tanduk-tanduk tu semua kan. Walaupun syaitan yang direjam tak ada, okay, masa zaman masa zaman bulan puasa ni, dia pula jadi syaitan. Kan? So, you tak boleh buat macam tu, especially bila you belajar law. Dengan siapa? Dengan ibu. Okay. So, bila you dah belajar ni, you tak boleh cakap macam, okay, ni satu penipuan dan I think I can bring a case against you. Okay, padahal dia dah ada banyak dah warna tudung tu, tapi dia nak sue juga. Dia nak make a point that dia dah belajar law and dia nak sue. Okay, you takkan menang lah. Okay, you takkan menang. Sebab whatever that you see, advertisement tu semua adalah invitation to treat. Okay, you all. And then when you respond to that, you are actually making an offer. Alright? Okay. Can you, is there any question you want to ask me? Anyone? Tak ada ya soalan? You all, you all keep... Okay. Sorry lah, ibu rasa macam ibu cakap seorang-seorang je. Okay, so maknanya kalau tak ada, you all faham lah kan? Hopefully you all faham, ya? Yeah? Okay, alright. Now sekarang, dalam contoh ibu ni kan, katakan si Padi ni, iPad tu belum ada orang beli pun lagi. Okay, belum ada orang beli. Adalah dekat dia. Tapi tiba-tiba bila beras ni call dia okay, untuk beli iPad tu, okay, and then Padi tak nak jual. Dia tak ada sebab. Dia macam cakap, alah nanti rindulah ataupun macam apa nama banyak memori indah lah ataupun adventure yang dia buat bersama-sama dengan iPad tu lah. So dia tak jadi jual ataupun dia tak nak jual lah. So beras ni boleh sue tak Padi tu? Macam mana ya all? Tu soalan ibu sekarang. Okay, ibu panggil je lah ya. Senang. Shikin, Ashikin, are you there? Ibu. Okay, Shikin, macam mana ya? Soalan ibu tu boleh jawab tak? Rasanya tak boleh kot. Tak boleh? Okay, kenapa? Sebab sebab maybe dia buat offer tapi tak tahulah. Tapi dia cakap tak boleh lah. Maksudnya si beras tu tak boleh sue Padi walaupun iPad tu still ada lagi dekat Padi tu lah. Macam tu. Tapi tak tahu kenapa. Okay, tak apa. Saya bertanya orang lain. Luqman. Luqman. Ya. Alhamdulillah. Luqman, apa jawapan you Luqman? Tak boleh kot. Yelah, tapi kenapa ya? You all macam ni ibu nak buat apa nama poll tu. So ada polling ni. Okay, sekejap. Soalan je ialah type multiple choice, single answer. Single answer ke? Okay. Short answer. Apa macam question dia kat sini ya? Okay. If the iPad is still, sekejap ya, you kena jawab ni ya. Available, but Padi does not want to sell to beras. Okay, beras Padi import. Oh, ada answer kat sini. So, ibu macam nak begitu, you all macam you nak jawab poll tu. Open. Kan macam tu, cancel. Ni apa? Yes or no kan? Okay. Okay. You all boleh jawab tak poll ibu tu?
Sekejap, belum. Oh, dia bagi 5 ni je. Okay. Macam mana ibu nak bagi soalan poll ibu tu? Okay, you all nampak tak soalan poll ibu? Nampak. Nampak? Okay, ada berapa orang ni? 22. Jadi ibu expect ada 21 jawapan ya. Kalau tidak, you all tak boleh balik. Mana? Lama dah hilang dah poll tu. Okay, where is that polling? Okay, you all. Baru 8 orang jawab. Mana lagi 13 orang? Okay, lagi 11 orang. Ada 2 orang yang belum start apa-apa. Cepat gerak dia orang. Lagi 5 orang. Jenuh pula lah nak menunggu semua. Tapi yelah nak tengok juga jawapan you all. Okay, 3 orang lagi. Tak apa seorang lagi yang belum lagi ni. Okay lah, tak apa. Macam mana nak tengok jawapan tu? Pandai-pandai buat tapi tak kerja tengok jawapan. Okay, let's look at the answer. Pop out the polling panel. Close, okay. Okay, 19 ni jawab apa ya? Pandai-pandai buat tapi ibu tak reti nak tengok result dia. So what is your answer? Yang jawab ni semua kata yes or no? Yes lah kan? No lah kan? Subhanallah walhamdulillah. Okay, tak apalah. Okay, ada seorang masih lagi in progress. Okay, untuk jawab soalan ni. So, ibu close poll. Okay, dan jawapannya betul. Okay, dia tak boleh bawa kes tu ke mahkamah. Okay, disebabkan apa yang berlaku dekat situ adalah invitation to trade. Okay. Baik. Okay. Thank you all kerana terlibat dalam polling ibu ni. Okay. Betul ya, dia tak boleh bawa kes tu ke mahkamah disebabkan si Padi yang buat advertisement ni, dia ada hak untuk terima ataupun tidak offer tersebut yang dibuat oleh beras. Okay, don't forget dalam invitation to trade, bila ada advertisement, itu adalah invitation to trade and it is not an offer lah. Okay, orang yang responded kepada advertisement itu adalah offeror, orang yang buat advertisement tu adalah offeree. Okay, so therefore an invitation to trade is not an offer but it is merely an invitation from one party to another party to make an offer. Okay, to make an offer. Okay. Now,
Okay, dalam Contracts Act, okay, 1950 tu, dia tak ada menyenaraikan ataupun bagi situations where apa nama tu, apa yang dianggap invitation to trade lah, ya. So, kita akan lihat kepada apa nama case law saja ataupun case-case yang decided by the judge, okay, in the courts of law lah. So, basically there are 5 situations, okay. Iaitu first one adalah advertisement, okay, iklan yang ibu dah bagi contoh tadi yang padi tu. And then ada shop display, kita pergi kedai, okay, dan tengok barang-barang yang displayed, okay. Tender, price list quotation dan juga auction. Okay, so advertisement ni tadi kita dah tengok contoh padi dan beras. Okay, contohnya makanan ni lah, okay, makanan ni. Okay, by the way, those yang berbuka puasa dekat masjid semalam, apa menu dia? Menu apa kat masjid semalam you all? Anyone? Ada berbuka dekat masjid tak semalam? Tak ada. Tak ada? Okay, fine. Okay. Okay, contoh. Thank you. Ibu sorry ya, ibu tak tahu siapa yang bercakap because ibu dah hilang benda yang ada nama-nama you all tu. Okay. Now, katakan you pergi beli burger lah. Okay, you pergi McDonald's. Okay, and you nak pergi beli burger kan. And you nampak dia pada advertisement yang ada dekat counter tu. Okay, contohlah you pergi dekat counter. Right? And then you nak beli Big Mac lah contohnya. Okay. Now, katakan you pergi cakap dekat abang tu lah, okay, yang jaga yang cashier tu cakap, bang, okay, nak Big Mac satu dengan you know dan apa nama cheeseburger satu, okay, macam tu lah, macam tu. Right. Now, katakan abang yang cashier tu cakap, okay, sorry dik, Big Mac baru je habis. Okay, Big Mac baru je habis. Tak pernah jadi kan, tapi tak apalah, katakan benda tu boleh berlaku lah ya dalam bulan Ramadan ni. Okay, so you pun cakap, macam mana boleh habis ni? Bila start E tu kan. Okay, dah mulalah tu kan. Okay, maka dekat situ you will not be able to sue McDonald's, okay, disebabkan Big Mac dia habis. Okay, because you were actually making an offer at that time. Okay, maknanya you pergi cakap kat dia, okay, saya nak Big Mac satu dengan cheeseburger satu. So maknanya bila you ucapkan dan tuturkan perkataan tu, you were actually making an offer. Okay, and when the cashier said, oh, okay, we are sorry that Big Mac is now is out of stock. Okay, that means that person is not accepting your offer lah. Okay, that means your offer is being rejected there, and you are not supposed to take the case to the court, okay, because of that. Because it was only an invitation to trade on the part of McDonald's. Yeah? Okay. Bossy dah bagi banyak contoh, jadi harap you all faham. So, ada beberapa case advertisement dekat sini. Right. Contohnya macam case ni ya, Harris lawan Nicholson ni. Baik. Ada dekat muka surat 7, you all punya buku tu, okay. Harris lawan Nicholson. The defendant made an advertisement. The defendant made an advertisement for a sale of certain goods, including certain office accessories, on a certain date at the particular place. Plaintiff travelled to the location and discovered that the office accessories had been withdrawn from the sale. Plaintiff brought an action to claim damages. Okay, damages ni maksudnya ganti rugi, and alleged that the defendant had breached the contract since the advertisement was an offer and his presence at the sale was an acceptance to the offer. Court rejected his claim and held that the advertisement was merely an invitation to trade. Okay, now dalam kes ni apa nama yang berlaku ialah defendant ni, Nicholson ni, dia naikkan satu iklan lah, okay, untuk jualan-jualan barang termasuk office accessories. Okay, jadi Harris ni nak pergi beli office accessories lah, tapi dia kena travel. Okay, maknanya dia naik kereta api nak pergi kat tempat tu. Okay, dia pergi dekat tempat advertisement jualan tu lah, jualan office accessories ni. Okay, bila dia sampai dekat situ, okay, suddenly defendant cakap, oh, we are so sorry because we decided not, okay, not to sell the office accessories. Okay, that means we had taken out, okay, the sale of office accessories in this particular sale lah, yeah.
So dia sangat-sangat sedih lah ya. Siapa tak sedih kan kena travel jauh-jauh and then tengok-tengok barang yang nak beli tu tak ada pula. Okay, so he claim from the defendant, okay, dia punya cost travelling tu lah. Okay, dia punya tiket, tak silap tiket kereta api, okay, dia punya hotel, punya lodging dia nak kena tidur bermalam dekat situ dan benda-benda lain lah termasuk makan dan semua lah. Okay. Jadi bila dia claim daripada defendant, defendant tak nak bayar. Okay, dia kata pula, okay pula dia kena bayar kan. Kan jadi macam so dia pun Harris ni bawa lah kes ke mahkamah. Dan masa dekat mahkamah tu hakim cakap okay, whether or not Harris can claim against Nicholson ni depends on whether there is a valid contract between both of them. Okay, between Harris and Nicholson lah. Jadi hakim putuskan there's no contract there. Why? Because what was seen by Harris, okay, dekat advertisement tu was only an invitation to trade. Okay, jadi tak ada contract lagi. Okay, tak ada contract lagi. Maka dia tak boleh lah claim. Dia tak boleh claim. Okay, because tak ada contract lagi. Okay, yang antara Harris dengan Nicholson ni. Jadi Harris kalah lah. Okay, sama juga dalam kes ni, Patrick lawan Crittenden adalah berkenaan dengan jualan bramble finches. Okay, bramble finches ni adalah sejenis burung dan dia adalah antara burung-burung yang hampir pupus dan juga adalah tidak dibenarkan lah. Okay, it's illegal to sell these birds. Okay, tapi ada advertisement lah dalam satu periodical, okay, surat khabar berkenaan dengan jualan bramble finches ni dan pihak defendant telah pun dituntut di mahkamah, okay, kerana mereka melanggar peruntukan Protection of Birds Act. Okay, jadi bila tiba di mahkamah, hakim cakap tak ada sebarang offence yang berlaku dekat sini sebab dia baru buat invitation to trade. Okay, tak ada lagi jualan. Sebab dia hanya akan jadi satu offence kalau dijual. Kalau dijual burung tu lah. Tapi sekarang ni dia advertise, okay, pada siapa-siapa yang nak beli burung tu. Okay, maknanya kalau ada seorang yang datang and beli burung tu, orang tu made an offer and dia terima offer tu and bayar, itu baru langgar Protection of Birds Act. Faham tak you all? Okay, can you understand that? Yes. Okay. Next, ni kes Coelho ni. Okay, Coelho ni adalah berkenaan dengan pekerjaan tau. Okay, I'm sure that kalau you all macam yelah kan nak cari extra income sikit and then you all akan tengok kat advertisement mana-mana yang ada. Okay, dan bila you tengok advertisement tu, dia adalah satu invitation to trade. Kan? Okay, dan Coelho ni sebenarnya dia nampak satu advertisement, okay, kerja dekat Jabatan Perkhidmatan Awam lah. Public Services Department ya. So diorang terima dia, okay, sebab dia mohon, okay, jawatan tersebut and mereka accepted his application. Okay, but then because dia under probation, suddenly dia tengok dia telah ditamatkan pekerjaan dia. So dia pun bawa kes ni ke mahkamah lah, okay. Jadi pihak JPA cakap mereka berhak untuk batalkan dia punya position tu because he was under probation. Okay, tapi hakim cakap what you all did adalah invitation to trade, okay, in the newspaper tu berkenaan dengan kerja tu and mereka dah terima dia. Mereka dah lantik dia bekerja, okay, and then sebenarnya dia kata kat situ, in this case the appointment letter given to the plaintiff was an unconditional acceptance. Okay, unconditional ni maksudnya adalah tanpa syarat. Penerimaan tanpa syarat. Okay, so maknanya dekat sini tak ada pun dalam surat tu cakap, okay, you kena datang kerja awal, okay, selama sebulan. Maknanya dia tengok punch card dia tu warna biru lah. Tak nak langsung warna merah. Ataupun you kena perform. Okay, ataupun you kena datang all the meetings, okay, yang relevan semua. Dia tak cakap pun macam tu. Maknanya dalam dia punya letter tu, appointment letter tu tak ada sebarang syarat. Ya, dia maksudnya jadi unconditional lah. So bila mereka pecat dia tu, jadi dia pun macam tertanya-tanya juga kan, kenapa pula dia kena pecat kan. So that's why hakim rujuk benda ni melalui undang-undang kontrak.
Okay, jadi mereka kata dah ada satu application, okay, an offer made by the Coelho and it was accepted by the Public Service Department. Okay, and then suddenly you all dismissed him, terminate his employment, employment on the basis that the plaintiff was appointed on probation. Okay, so macam dia tak boleh lah buat macam tu maknanya, because that offer was already accepted. Offer siapa yang buat? Offer Coelho ni lah yang buat. Dia offerkan diri dia untuk bekerja dekat JPA tu. Mereka dah terima dia. Okay. Ada beberapa kes yang lain tu boleh baca sendiri ya you all. Okay. And then tengok this one. But dia kata if the advertisement is accompanied with another offer or a reward, it becomes an offer. Okay, jangan lupa ya, kita dah lihat kes tadi ni, Khalil ni. Okay, ingat tak lagi kes ni semua orang? Boleh, ibu nak tanya jugalah. Ingat ke tak? Okay. Boleh tak? Okay, ID left pula Ifa tolong cerita sikit kes Khalil tadi macam mana ibu yang kita dah went through tadi? Alamak. Kejap ya. Okay, Ifa tolong cerita Ifa. Hayatul Ifa, are you there? Tak ada ya. Okay lah. Hirani, tolong Hirani. Hirani ada kat situ tak Hirani? Subhanallah. Ayu ni? Ayu ni ada tak? Okay, Hafizuddin. Ya Ibu. Hafiz, macam mana cerita kes Khalil lawan Kabali Small tadi? Tadi lawan Khalil tadi, kes Khalil. tak apa nak ingat lah tadi. Allahu Akbar. Anyone yang boleh ingat kes Khalil? Pasal apa tu? Amir Faizal. Tak. Ibu. Okay, cerita kes apa tu? Kes Khalil Kabali Small Amir. Dia cerita apa tu yang ball untuk influenza tu Betul. Okay, kan? Okay, dia kalau kes cakap dia cakap kalau tak berfungsi boleh dapat 20 pounds. No, 20 pounds tu kes Williams lawan Cowardine. Yang ni 100 pounds. Dia pound-pound lah juga kan. Okay, just want to recap about that case. Okay, thank you Amir. Berkenaan dengan influenza, okay, sesama. Masa tu ada epidemik berkenaan dengan penyakit sesama ni, okay. Dan dalam kes tersebut ada satu offer yang telah dibuat. Okay, dalam satu advertisement tau. Okay, maknanya kalau beli ubat tu masih lagi dapat sesama, then you were entitled to 100 pounds. Right. But then dalam kes ni bila Mrs. Khalil tu beli ubat tu, dia claim lah sebab dia sesama balik lagi juga. Maknanya dia tak sembuh. So she claimed that 100 pounds but then she was not given that 100 pounds. Okay, kalau mengikut konten ibu ni, okay, kalau ikutkan slide ibu ni, dia kata dekat sini that if the advertisement is accompanied with another offer or a reward, okay, it becomes an offer. Tadi baru belajar dengan ibu yang advertisement ini adalah invitation to treat. Okay, and this is not an offer. Okay, invitation to treat ni bukan satu offer tau you all. Okay, tapi dalam kes Khalil ni, dalam advertisement yang mereka cakap pasal ubat tu, okay, ada satu reward lah ataupun another offer. Okay, reward tu adalah sebanyak
£100. Okay, yang akan diberi pada whoever yang masih lagi dapat sesama lah. Okay, and then so this one advertisement itu bukanlah satu invitation to treat. Okay, baru belajar kat atas ni kan. Advertisement is not an offer but it is an invitation to treat. Okay, so tapi dekat sini advertisement dalam kes kali lawan Kabbalisme Ball, dia bukan invitation to treat tapi dia adalah offer ataupun public offer atau general offer. Why? Because it is accompanied with another offer or a reward. Alright, hopefully fahamlah kes ni ya. Alright, now next adalah display of goods. Okay, ada lagi 5 minit. Okay, ibu akan cuba laju-laju sikit kat sini. Okay, bila you pergi ke kedai and nampak ada barang-barang dekat rak barang kat kedai tu. Okay, beli apa-apa lah, tak kisahlah makanan ke, kasut ke, baju ke kan. Benda yang dipamerkan dalam kedai tu kita panggil sebagai invitation to treat. Okay, sebab dia bukan offer, dia bukan satu tawaran. Sebab bila you ambil je barang tu, okay, you belum lagi ada kontrak yang sah. Okay, contohnya macam ni. Dia kata, goods are displayed on the shelves with price tags on it in a self-service shop or at the shop window display. Okay, jadi you masuk kedai, contohnya ibu masuk kedai kan, ibu nak beli roti. Jadi ibu belilah roti, Maggi sebungkus, roti sebungkus and air. Okay, fine. Jadi ibu masukkan dalam bakul yang ibu bawa, bakul kedai itulah ya. And then ibu pun pergilah dekat customer select the desired goods kan. Okay, ibu dah select dah, beli 3 barang tu. And then customer brings the goods to the counter for payment. So ibu pun jalan pergi dekat counter for payment. Okay. And then ibu bayar. Okay, cashier accepts payment. So ibu tanya, okay cashier pun cakap, okay puan, okay kak, berapa ya dalam RM10. Okay fine lah, ibu pun kata, okay, ibu pun bayar. So bila ibu dah bayar, acceptance made lah. Okay, maknanya ibu offer untuk beli barang-barang tersebut. Okay, and then cashier accepts the offer. Okay, jadi maknanya penerimaan telah dibuat, maka kontrak telah berlaku dekat sini. Okay, tapi katakan dekat this point, okay, customer brings goods to the counter for payment kan. Ibu tengah jalan, nak pergi kat counter tu, sekali ibu check, aku tak bawa purse lah. Okay, maknanya ibu nak bayar macam mana kan? Sebab ibu tak bawa purse. Kalau ibu bawa purse, tak ada duit dalam tu pun, maybe ibu boleh guna kad kan? Ni ibu tak bawa purse. Right, maka ibu is allowed under the law, okay, untuk letak je bakul tu dekat tepi tu, dekat alley tu ke, okay. Sebab yelah nak bayar macam mana kan. Okay, katakanlah ibu letak bakul tu dekat tepi sebelum sampai kat kaunter tu. And then ibu pun keluar. Ibu pun keluar daripada kedai tu, tiba-tiba dia punya pekerja kat kedai tu panggil, Kak, ni tak bayar lagi ni, tak bayar. Sorry, akak lupa bawa purse lah. Okay, kata, ni akak dah masuk bakul dah ni semua ni. Lah, itulah akak tak bawa purse. Aku faham tak dia? Akak tak bawa purse. Okay, sekali dia kata, mana boleh. Okay, akak kena bayar juga sebab akak dah ambil barang-barang ni. Masa tu lah you keluarkan you punya akta-akta ataupun kontrak law yang you dah belajar kan. Cakap, Kak, saya baru belajar. Okay, dengan pesyarat saya yang hot tu, okay, Madam Mimi tu dia cakap, saya boleh Kak, saya boleh tak nak bayar ni sebab ini semua invitation to treat. Kau pula yang lecture dekat situ kan. Okay, ni semua invitation to treat, ni semua dunia je Kak. Okay, astaghfirullahaladzim. Sorry ibu. Sorry ibu pun dah ngantuk juga sebenarnya. Okay, maknanya nak cakap dekat dia tak boleh ambil tindakan kepada you, okay. Mungkinlah dia bengang sebab you tak letak balik barang-barang tu sebab walaupun you tak jadi beli kan, tapi itu hak you. You are only making an offer. Okay, maknanya bila you tak ada purse nak bayar, okay, maknanya there's no contract yet. Okay, tak ada kontrak. Lainlah kalau macam you dah bayar dan you nak pergi macam nak tukar ke apa, jadi itu jadi satu isu yang lain lah. Okay, meaning to say that as a customer or a person who enters a shop, okay, and kutip-kutip barang dekat kaunter tu semua tu, there's no contract yet. Okay, there's no contract yet. You are only making an offer. Jadi kontrak itu berlaku bila you buat payment.
Okay, bila you buat payment. Okay, katakan you dah buat payment, contohnya macam ibu tadi kan beli Maggi tu semua kan. Katakan ibu dah buat payment dah semua-semua. Sekali bila ibu dah bayar, ibu cakap kat dia, alah dik, alamak akak sebenarnya nak beli Maggi ayam. Alah ni Maggi kari lah dik, semua-semua kan. Okay, sebenarnya cashier tu ataupun kedai tu berhak untuk cakap, oh no. Okay, tak boleh dah, tak boleh kak. Okay, sebab dah ada kontrak dekat sini. Boleh kan? Dia boleh buat macam tu. Sebab according to the law of contract, kontrak itu happens dah pun termaktub lepas buat payment. Okay, tapi kita tak, kita nampak benda tu jarang berlaku lah. Jarang ada pekedai yang cakap tak boleh kan. Itu akan viral segera. Okay, sekarang lah zaman sekarang. Maknanya cashier apa yang berlaku dalam kedai tu akan layan juga customer yang macam ni kan, tukar-tukar lah itu kan, tapi dia tak boleh lah macam tak nak bayar langsung, okay, ataupun tak nak barang tu langsung, dia boleh tukar. Tapi sebenarnya kalau ikut law of contract, there is already a binding contract masa sudah buat payment and you are not allowed to actually change your mind. Ada question tak nak tanya? Anyone? Okay, ibu nak stop kelas ya. Nanti kes-kes yang berkaitan nanti kita akan buat hari Isnin insyaAllah. You are, so sebenarnya you are punya wifi yang sebenarnya lagging ni. Ke kalau you tanya soalan tu macam you tak boleh respon segera tu sebab because of you punya wifi, is that correct? Kot lah. Tapi you are dekat rumah ke you are dekat campus? Ada ramai juga kat campus, you faham ya, mungkin campus kot. Okay, wifi dia tak berapa ni lah. Okay lah you all, so ibu nak stop kelas sekarang. InsyaAllah